Tamadun India adalah sebuah tamadun unggul yang tertua di dunia dan mempunyai keunikan yang tersendiri. Pengaruh agama menjadi faktor penting dalam membentuk tamadun ini, terutamanya agama Hindu, Buddha dan Islam. Ini menjadikan seluruh pengkajian tentang tamadun India sangat berbeza dan menarik jika dibandingkan dengan tamadun-tamadun lain di dunia. India boleh dibahagi kepada dua bahagian, iaitu India Utara dan India Selatan. Pergunungan Vindhya menjadi sempadan yang memisahkan di antara India Utara dan India Selatan. India Utara meluas sehingga ke kawasan Himalaya di utara, manakala India Selatan meluas dari Sungai Tapti di pergunungan Vindhya hingga ke Cape Comorin. Ia berbeza dari segi rupa bentuk fizikal, bahasa, budaya serta amalan keagamaan. Tamadun India mempunyai hubungan yang istimewa dengan rantau Asia dari segi politik, ekonomi, sosial sehinggakan seluruh aspek kehidupan masyarakat Asia Tenggara menyerupai kehidupan tamadun India. Masyarakat India terbahagi kepada dua, iaitu masyarakat Indo-Arya yang pertama. Pada tahun 2000 sebelum Masihi, kawasan-kawasan di antara Asia Tenggara dengan Poland diduduki oleh kaum Arya. Mereka menternak dan terlibat sedikit dalam aktiviti pertanian. Antara tahun 2000 sehingga ke tahun 1500 sebelum Masihi, mereka berpindah dari kawasan ini kerana kekurangan rumput bagi ternakan mereka dan juga tekanan populasi. Akibatnya, mereka berpindah ke kawasan barat, timur dan selatan serta menakluki dan berkahwin di samping menyebar budaya mereka serta menyerap kebudayaan tempatan. Peradaban Indo-Arya berkembang menjadi peradaban Hindu yang meliputi kawasan Indus, Punjab, sempatan Afghanistan, Sungai Saraswati, Yamuna dan Ganges. Empat buah Veda iaitu Rig Veda, Yajur Veda, Sama Veda dan Artava Veda adalah karya-karya puisi yang berbentuk mantra atau mazmur yang menjadi pegangan kuat bagi masyarakat ini. Zaman Veda pula terbagi kepada dua zaman, iaitu zaman Veda awal, iaitu pada tahun 1500 ke tahun 1000 sebelum Masihi, dan zaman Veda lewat, iaitu pada tahun 1000 sebelum Masihi hingga ke 500 sebelum Masihi. Masyarakat kedua, iaitu masyarakat Dravida. Antara tahun 3000 sebelum Masihi dan 2000 sebelum Masihi, di wilayah Sungai Sindhu tinggal bangsa-bangsa yang peradabannya menyerupai kebudayaan bangsa Sumeria di daerah Sungai Euphrates dan Tigris. Orang-orang di wilayah tersebut memiliki rumah yang berdinding tebal dan bertangga. Masyarakat Dravida berbahasa Tamil yang merupakan asas untuk semua bahasa Dravida. Di dalam tamadun India terdapat satu sistem yang dikenal sebagai sistem kasta. Sistem kasta merupakan satu institusi sosial yang unik bagi masyarakat India. Sistem kasta masyarakat India boleh dibahagikan kepada dua jenis, iaitu sistem varna dan sistem jati. Sistem varna adalah pembahagian kelas sosial yang tetap hierarkinya dan tidak berubah langsung. Sistem ini membahagikan masyarakat kepada lima kelas sosial, iaitu seperti yang berikut. Pertama ialah Brahmin. Brahmin ialah golongan pendidik, intelek dan ahli agama. Dan golongan kedua ialah Kshatriya, iaitu golongan pemerintah, pentadbir dan tentera. Yang ketiga ialah Vaishya, iaitu pedagang dan peniaga. Golongan keempat ialah Sudra, iaitu buruh dan petani. Dan golongan terakhir ialah Panchama ataupun Chandara, iaitu golongan murtad dan dibuang daripada varna. Sistem jati ini wujud pada zaman Veda, iaitu 1000 sebelum Masihi hingga ke 500 sebelum Masihi. Sistem jati ini juga merupakan kumpulan yang berfungsi berdasarkan pekerjaan yang mempunyai identiti sosial dan kepentingan ekonomi. Bahasa dan kesusteraan. Di negara India terdapat lebih kurang 325 bahasa dan 750 logat, tetapi hanya 14 sahaja bahasa utama diperakui menurut perlembagaan.
Ini adalah antara contoh-contoh bahasa yang terdapat di India. Pertama, Assamis, Bengali, Gujarati, Hindi, Kashmiri, Marathi, Oriya, Punjabi, Sanskrit, Urdu, Rajasthan, Sindhi. Kesusteraan. Kesusteraan India dibahagikan kepada dua bahagian, iaitu Kesusteraan Indo-Arya dan Kesusteraan Dravida, dipecahkan mengikut masyarakat. Agama dan falsafah. Dalam tamadun India, sejarah awal kemunculan agama Hindu sukar untuk ditentukan kerana agama ini dianggap bersifat agama semula jadi. Hinduism tidak mempunyai pengasas dan tidak memiliki institusi agama yang bersifat pusat untuk mengetuai segala pengikut agama ini di seluruh dunia. Manakala Buddha, Buddha tidak mengajar mengenai hal-hal ketuhanan, metafizika atau suatu falsafah kerana beliau sendiri tidak menggalakkan falsafah. Sebaliknya, ajaran Buddha merupakan ajaran-ajaran psikologi dan etika yang berhubung kait dengan kehidupan.